Please aware, video ini aku tunjukkan kepada pengguna Windows ataupun laptop biasa. Mungkin ini adalah tanda-tanda hard disk hampa dah mula rosak. Tak kisahlah sama ada hard disk ataupun SSD. Jom. First, kerap blue screen. Yang kedua, bootloop selalu stuck dekat logo Windows ataupun masa nak masuk ke Windows tu kan ada buffering kan. Selalu stuck dekat buffering dia macam freeze lah. Lebih kurang macam tu. Yang ketiga, selalunya akan berlaku bila hampa nak turn on later, automatic dia akan keluar not bootable device. Yang tu pun boleh jadi juga. Yang keempat, setiap kali hampa nak transfer data selalu fail ataupun selalu tak lepas lah dia keluar error. Itu pun boleh jadi juga benda tu. So, benda ni ada tak cara kita nak kesan ataupun macam mana kita nak alert ataupun aware awal-awal benda ni? Yes, ada. First, kita boleh pakai crystal disk. Second, kita boleh pakai hard disk sentinel. Okay, ni ada contoh-contoh untuk crystal disk punya software yang automatic bila kita open je software ni, dia akan keluar terus kita punya healthy disk tu macam mana, condition dia macam mana. Untuk hard disk sentinel pula, dia akan keluar juga lebih kurang macam crystal disk, tapi dia punya tu lebih efficient lah ataupun lebih mendalam lah ditunjuk dia punya kedudukan hard disk ataupun healthy hard disk tu dah tahap mana dia beritahu. So aku harap video ni dapat membantu sikit kepada pengguna di luar sana. Terima kasih.